Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada murid-murid cikgu tahun 2 di luar sana. Hari ini kita sambung dalam PDPR Bahasa Melayu mengenai pola ayat. Ya. Pada minggu lepas kita dah belajar mengenai pola ayat kan? Okey, pada minggu lepas kita buat tugasan bina ayat menggunakan pola yang diberi. Baik, untuk minggu ni, cikgu nak buat tugasan, cikgu nak buat latihan. Tentukan pola ayat berdasarkan ayat yang diberi. Maksudnya, awak tengok ayat ni, awak tentukan ni pola apa? FN ke? FK ke? FNFN ke? FNFA ke? Jadi, itulah tugasan pada hari ni. Okey, jom kita mulakan. Sebelum cikgu bagi latihan, sebelum cikgu bagi tugasan, kita tengok contoh di sini. Pemuda itu sedang menari. Encik Zahid seorang jurutera. Cikgu Latifah guru bahasa Melayu kami. Rumah saya di Taman Johor Jaya. Kakak saya sedang membaca buku. Kasut Ali sudah buruk. Baik murid. Untuk contoh yang cikgu bagi ni, nombor satu tadi, pemuda itu sedang menari. Jadi, pola ayat yang pertama ialah FN dengan FK. Sebab apa cikgu cakap FN-FK? Sebab sedang menari. Menari adalah merupakan kata kerja. Yang kedua, Encik Zahid seorang jurutera. Untuk ayat yang kedua ni, pola ayat dia ialah FN dengan FN. Sebab apa? FN dengan FN. Seorang jurutera. Seorang jurutera ni ialah merupakan kata nama, pekerjaan. Jadi, frasa nama itu yang dipanggil frasa nama. FN dengan FN pola ayat dia. Yang ketiga, Cikgu Latifah guru bahasa Melayu kami. Ini sama seperti ayat nombor 2. Guru bahasa Melayu kami merupakan kata nama ataupun dipanggil frasa nama. Jadi FN dengan FN. Seterusnya, rumah saya di Taman Johor Jaya. Yang ini special. Nombor 4 ni special sebab dia ada huruf ataupun kata sendi nama, iaitu di Taman Johor Jaya. Walaupun Taman Johor Jaya itu memanglah kata nama, tapi dia ada perkataan di. Bila dia ada di, dia jadilah FN dengan FS, pasal sendi nama. Yang kelima, kakak saya sedang membaca buku. Okey, yang ini FN dengan FK. Sebab membaca buku, membaca merupakan perkataan kata kerja. Jadilah frasa kerja. Yang terakhir, kasut Ali sudah buruk. Ini kita biasa tahu. Ini yang memang dah tahu senang je lah. Sebabnya, buruk. Buruk merupakan kata adjektif. Kata sifat lah. Jadi, frasa adjektif. FN dengan FA. Faham tak contoh yang cikgu tunjukkan? Senang saja, bukan payah pun. Jadi, bila awak dah tahu, benda tu jadi senang lah. Okey, jom kita tengok latihan dia. Penyanyi itu jiran saya. Nombor 2, nasi lemak Mak Minah sangat sedap. Emak sedang menanak nasi di dapur. Pokok itu pokok rambutan. Dewan sekolah saya sangat besar. Baju saya berwarna merah hati. Ini latihan yang awak kena buat. Cikgu dah bagi ayat, cuma cikgu nak dalam kurungan, dekat atas ke, dekat bawah ke, ikut awak lah. Kalau boleh awak buatlah dekat atas, senang sikit kan. Contoh ayat pertama tadi, penyanyi itu jiran saya. Okey, dekat depan mestilah FN kan. Tak ada lain dah, tak ada dah yang diubah kat depan. Depan mestilah FN, dekat belakang dia. FN ke, FK ke, FA ke, FS ke. Kat situ yang cikgu nak tahu. Boleh buat tak? Boleh kan? Benda senang saja. Hari ni awak buat latihan pola ayat ni. Tentukan ayat ni FNFA ke FNFK ke? Awak tentukan. Okey. Tugasan ni awak buat dalam buku BM 2. Baiklah, kita sampai di sini saja. Jumpa lagi pada lusa. InsyaAllah. Assalamualaikum. Bye-bye.